nak ceritanya bila dinyatakan bahawa ramai yang terlibat di dalam rombongan itu dikepalai oleh komuniti non muslim di Eropah ada satu stigma pelecehan oh tengok ini rombongan ni bukan Islam buatlah apa apa masalahnya rombongan itu dicetuskan oleh orang bukan Islam ingin saya jelaskan ini ada satu hadis ini hadis ni kita kena ambil perhatian dalam hadis hadis terkenal al-mustaurid al-quraishi seorang sahabat dia bercerita bahawa Nabi pernah sebut kepada dia kelebihan bangsa Rom bangsa Rom ni bangsa Asfar kulit kuning orang Eropah Nabi sendiri mengakui bangsa Rom ini kata ulama melujuk kepada bangsa Rom Timur Byzantium yang berpusat di Konstantinopel dan mereka ni adalah pewaris empire Rom yang kemudiannya berkembang menjadi bangsa Eropah moden sekarang ini. Sebab itu Ar-Rum ini juga dimaksudkan dengan Bani Al-Asfar. Bangsa kulit cerah Eropah dan mereka itu agamanya Kristian. Ini disebut oleh Ibn Hajar. Al-Muradu bil Rum, humman bakia minan nasara ala mulkihim ba'da infiradi mulukil Yunani warumanil awail yang dimaksudkan dengan orang Rom dalam hadis Nabi adalah orang-orang Kristian -orang yang masih memegang warisan kerajaan Yunani Rom selepas runtuhnya kerajaan asal mereka. Ini rujuk dalam kitab Patuhul Bari. Di Rom ni dulu, empire dia mencakupi wilayah yang luas. Termasuklah Greece, Balkan, Turki sebelah Eropah, Itali Selatan, Spanyol Timur dan sebahagian daripada Eropah Barat. Sebab itu dalam kata lain Siapa saja yang dalam Duduk dalam tradisi Eropah Kristian Barat Sama ada dia Itali Spanyol Sweden Perancis Jerman Britain Semuanya termasuk dalam keturunan peradaban Rom Kalau kita teliti sejarah Dari segi geografi dan sejarah Itali dan Spanyol Itu pewaris langsung Empire Rom Barat kalau Greece dengan Turki Eropah Sebelah Eropah Itu pewaris Empire Rom Timur Byzantium Kalau Sweden dan negara-negara Skandinavia Walaupun dia di utara sedikit Dia terima pengaruh yang kuat Daripada Eropah Christian Rom Sejak abad pertengahan Latin Christendom dia panggil Dan orang sebelah Amerika Selatan Brazil misalnya Dia ni koloni Portugis Spanyol yang secara budaya dan sejarah masih berakar dengan peradaban Eropah Rom. Apa yang Nabi sebut pasal bangsa Rom ini? Kata Al-Mustaurid, dia dengar Nabi berpesan, taqu musaah warum aksarun nas. Ingat, kiamat akan tegak dalam keadaan bangsa Rom adalah bangsa yang paling ramai sekali kata Nabi. Faqala lahu amru wa absir ma taqul. Lalu seorang sahabat yang mendengar hadis ni bertanya kepada Mustaurid, Cuba kau explain apa yang Nabi cakapkan itu. Aku luma sami'tu min Rasulillah. Aku dengar dengan telinga ku sendiri apa yang Nabi sebut. Qala la in qulta zalika in fihim la khisalan arba'ah. Nabi mengatakan bahawa sesungguhnya pada orang Rom atau Eropah itu ada empat keistimewaan. Ada empat keistimewaan yang Nabi sebut. Orang Eropah ada empat keistimewaan. Innahum la ahlamun nasi inda fitnatin wa asra'uhum ifaqatan ba'da musibatin wa aushakuhum karratan ba'da farratin wa khairuhum limiskinin limiskin wa yatimin wa dha'ifin wa khamisatun hasanatun jamilatun wa amna'uhum min zulmil muluki nabi sebut keistimewaan mereka yang pertama mereka adalah manusia yang paling tenang ketika datang ujian yang kedua orang Eropah ni paling cepat bangkit bila berlaku musibah. Yang ketiga orang Eropah paling cepat menyerang setelah mundur, dia cepat bangkit dari kekalahan. Dan yang keempat mereka sebaik-baik manusia ketika menghadapi orang miskin, anak yatim dan orang tertindas. Orang Eropah dan ada tambahan dan yang kelima wa khamisatun hasanatun jamilatun dan yang kelima adalah sesuatu yang indah lagi elok iaitu mereka orang yang sangat bersemangat mencegah kezaliman yang dilakukan hadis ni hadis dalam sahih muslim kitab al fitan wa asyratu saah tuan-tuan nabi puji orang eropah bukan nak mengatakan eropah tu puji bangsa melayu arab ni tak bagus kita kena ambil ciri-ciri bagus itu kalau kita tengok Gema hadis ini Hidup di lautan tengah Dalam kejadian baru-baru ni Kapal-kapal Freedom Flotilla Membawa aktivis dari Sweden Norway, Ireland Perancis, Spanyol Itali, Britain dan banyak lagi Mereka bukan sekadar hantar Bantuan makanan Tapi melawan kezaliman Dengan jiwa, bukan dengan senjata mereka tahu risiko akan ditahan, diserang bahkan mungkin mati tapi dia tetap belayar sebab nabi dah sebut wa amna'uhum min zulmil muluki mereka paling kuat menentang kezaliman dan bangsa ini juga paling kuat memuliakan orang miskin anak-anak yatim dan lemah di Gaza sebagaimana yang disebutkan saya malam ni tak nak ceritalah yang Tiago Avila ke Greta Thunberg ke banyak panjang pula ceritanya kita cerita yang dalam sumut tu lah Saya tak cerita yang rombongan Malaysia Kita cerita yang orang putih Ada seorang kapten dalam sumut tu Nama dia Carlo Umur dia 76 tahun Ada peserta Malaysia Kita tanya kepada dia umur 76 Berjuang lagi apa hal Dia kata dia berjuang Sebab satu hari dia melengok dalam TV Orang Gaza tak ada makan Sedangkan anjing dia di rumah Makan yang mahal-mahal Anjing aku lagi mahal makanan kita ada tak jiwa begitu beli makanan kucing bawa spa mandi wangi-wangi kucing terpikir eh budak Gaza mandi betul tidak kucing aku menyanyi miau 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 kita tak sampai ke situ berpikir kita pandang kucing kucing je ya. orang putih tengok anjing makan dia teringat Gaza aku berhenti aku ikut dalam rombongan ini tuan-tuan bayang jiwa mereka jiwa dia ada satu orang kapten lagi kapal Fair Lady. Orang Malaysia panggil dia Peggy the Skipper. Umur 75 tahun. Bukanlah sihat mana tiap-tiap hari cocok insulin. Pergi berjuang sebab dia tak boleh terima orang Gaza tak dapat makan. Dia orang fikir bab makan jelah. Dia orang tak makan, tak sekolah, dibunuh. Dia dalam rombongan tu, tuan-tuan jangan -tuan ingat semua dari Malaysia, tidak satu dunia. Peserta paling tua orang Itali. Umur 86 tahun Nama Roberto 86 tahun Peserta paling muda Nama Yudistra Daripada Jerman Umur bawah 18 tahun Baru habis periksa Universiti Belum balik rumah Mak dah bawa beg Mak dia suruh pergi Bayangkan Mak dia Ambil dekat universiti Terus hantar pergi airport je Dia pun tak tahu apa benda Nak cuti semester je Nak balik Terus naik kapal je Mak bapak dia hantar Mak bapak dia sibuk Tak dapat pergi Wakilkan pada anak Umur bawah dan orang Eropah ni banding dengan yang sumut kita lain like, beza lah mereka tak sign pun borang deportation deportation ni borang hantar balik tak tak sign ada seorang tu nama Siago Siago ni skipper pelabuhan di Itali dia bila kita dalam tahanan Israel 72 jam dalam tempo tu dia bagi borang borang A, borang B datang hakim prosedur kan lah. Terus buat mahkamah situ je yang Malaysia sign lah kita tak cerita lainnya tu Yang orang Itali semua tak sign Bila datang saja, polis tu saja Mereka terus bagi huruf F tu je Terus tunjuk jari tengah je Polis datang tunjuk jari Polis datang tunjuk jari Yang rombongan kita dapat sign orang yang kedua Mengaku salah Deport lah kita minta balik Tapi yang lain semua tak balik Orang Eropah Sampai wartawan kita tanya Kenapa you tak nak sign? Balik je lah Orang suruh bagi balik-balik lah Aku tak nak balik Aku nak merasa masuk mahkamah Israel Aku nak bagi jari tengah ke hakim Aku nak maki dia dalam mahkamah Dalam negara dia Tuan-tuan tengok Beza tak dengan kita? Beza Jangan pelekeh Ini dia berjuang betul Dia maki Dia kata aku nak maki hakim Ada 60 tahanan tak nak sain. Tak nak balik pun Berani luar biasa kalau yang Captain Italian dan juga Spanish yang bawa kapal Mereka memang berlumba Masa Israel tembak water cannon tu Bukannya berhenti, lagi langgau lagi Oh langgau lagi Kita tak seberani tu tuan-tuan Kita nak eja Gaza dengan Palestin dalam Facebook pun takut Gila Temikailah apa benda Nak eja pun takut Israel lah, nak ilah ilah Cerita sangat hal perjuangan nak eja pun tak berani Bawa kan bawa temikai semua Apa benda Lepas tu nak kutuk Oh ini misi tak Abang kau pergi Ini semua Berani mati semua Kenapa jadi gitu Ini saya terang jadi tajuk lain Maklah ceramahnya Sebab saya ingat kena beri pencerah Masyarakat kita ni asyik Asyik nak marah kerja Dia begini Dalam konteks perjuangan Gaza ni Kita ni Malaysia Langit dengan bumi Dia punya perjuangan kita Orang Eropah ni yang Nabi puji orang Rom ni Dia lain Tuan-tuan tanya lah kepada geng-geng sumut yang pergi tu Kita ni masih level humanitarian NGO Mentaliti kita NGO Maknanya level kita masih lagi Berkisar tentang nak hantar selimut Nak hantar makanan Nak hantar berah Nak hantar itu level kita Sebab kita diajar begitu Banjir Kelantan, oh semua 4x4 berharap ramai-ramai. Ho, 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 ho. Kita pesen itu, kita suka Tapi orang Eropah Dia bukan sekadar dah humanitarian NGO Tapi dia dah civil society movement Dia gerakan masa besar-besaran Nak mengubah dasar kerajaan Dia lain Dia lain, apa sebab? Kenapa orang Itali ramai terlibat? Kerana kerajaan Itali masih tak nak undi Palestin merdeka Jadi gerakan itu diambil daripada bawah Kerajaan Itali diambil sikap berkecuali Berkecuali dengan syarat akan iktiraf kalau Hamas diketepikan Dan kalau tebusan dilepaskan Dia sekarang ni orang Eropah banyak negara dah iktiraf Palestin Terbaru Perancis Itali masih belum Sedangkan rakyat Itali penyokong kuat Palestin Jadi mereka tengok pula selama ni dalam tempoh 23 bulan Itali jadi supplier senjata pada Israel Melalui pelabuhan Pekerja-pekerja pelabuhan ada 60 ribu pekerja pelabuhan di tiga pelabuhan utama di Itali. Venice, Naples dengan Genoa. Mereka tengok, kita ni zalim ni. Pelabuhan kita yang kerja. Senjata kita tolong loading atas kapal. Kita rasa bersalah. Akhirnya union dia buat satu kempen, no arm in cargo, no cargo for genocide. Buat mogok, tak benarkan senjata. Kerajaan pula pening kepala. Sebab kerajaan Itali ialah kerajaan ada kuasa tapi pekerja ada tangan. Kau ada kuasa kau angkat sendirilah. Kau pakai tangan aku juga kalau aku tak nak kerja. 60,000 pakat tak nak kerja. Kebetulan dalam semasa mereka mogok tu, orang Itali dengar cerita pasal sumut. Ha, itu cerita dia. Ah ha, tuan-tuan kena dia ada riwayat dia. Dia dengar cerita pasal sumut. Jadi 48 jam sebelum sumut belayar, Pekerja-pekerja pelabuhan Itali ni Dia bersolidariti dengan sumut Sebab dia tahu orang sumut Nak bagi bantuan kepada Gaza Dan kerajaan dia pula Antara senjata kepada Israel Mereka jadi jiwar Jiwar ni gerento Mereka jadi gerento Dia beritahu kepada kerajaan Itali Beritahu kepada orang Israel Touch one, touch all You kacau sumut Kami tutup pelabuhan Pekerja Rakyat Jadi mereka siap minta supaya sumut ni dibenarkan setiap kapal ada wakil daripada Itali itu punca yang masuk Islam dan sebagainya lagi antar wakil lepas tu yang ZRE dia punya kapal ada seorang tu namanya Jose Jose orang Itali dia naik daripada Itali jadi kerajaan minta pelabuhan majikan pelabuhan ni ambil tindakan pecat pekerja yang tak nak bekerja jadi akhirnya rakyat Itali bila tahu majikan nak ambil tindakan pada pekerja pelabuhan, rakyat bangkit. Akhirnya pada 22 September yang hari itu, 75 bandar dan munisipal di Itali, 7 juta rakyat Itali bangkit demonstrasi melindungi pekerja pelabuhan. Jadi benda ni berkait simbiosis. Rakyat Itali support pekerja pelabuhan, pekerja pelabuhan support Gaza melalui sumut. Baik itu tuan-tuan Jangan kutuk orang buat kerja Ini cerita bersusun ni Bukan suka-suka hati Di jalan tersenyum-senyum Tidak Jangan pelekeh kerja baik orang Kalau tak mampu jadi batu pemata Jangan jadi batu api Dalam buat kerja baik Allah tak pernah nak tengok hasil Allah nak tengok usaha je Allah bukan tengok kita punya hasil. Kalau Tuhan tengok hasil, ada orang tanya, "Apa sampai ke makanan? Apa benda soalan ni? Ada dapat ke masuk Gaza?" Dalam perjuangan bukan hasil tu matlamat, usaha tu jadi kiraannya. Eh, kalau Tuhan pandang hasil, Nabi Nuh tak ada nilai. Nabi Nuh 950 tahun dakwah, berapa downline dia? 40 orang. Tu pun bukan semua manusia. Zirapah, gajah apa yang naik kapal. Anak dia tak ikut cakap dia. Tapi di sisi Tuhan adakah dia gagal? No. Dia tetap jadi ulul azmi. Allah dia tak pernah tengok hasil. Kalau satu dunia tak Islam pun Tuhan tak letak jawatan. Tapi Tuhan kata kau buat tak kerja dakwah. Kau buat tak kerja untuk nak buat kebaikan. Kau buat ataupun tidak. Buat Allah sampai sini aja mampu. Okey. Cukup. Jangan tak buat Sebab prinsip kita nak buat kebaikan ini We do the best God do the rest Buat je yang terbaik Selebihnya serah pada Allah Jadi untuk yang sumut akan datang ni Tuan-tuan daftar ya Jangan lupa ya Ketakut juga Eh juga Azam takut Nak cerita sumut Eh kat pukul 9 dah lapar tuan-tuan Saya ringkai-ringkai Cerita ke Pulau ni panjang pula tak sebab nak betul Jangan marah-marah tuan-tuan Ingat senang tuan-tuan naik kapal Naik bot sungai Pahang pun tak daya Kita panas ni pula naik laut Jadi langkah 10 langkah je bot Bukannya besar Bukan naik kerus Jadi kita berbagi rasa lah ya. Kita ucap selamat maju jaya Pada siapa saja yang nak buat kebaikan ni Kita doakan Itu orang nak buat baik ya.